التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Yang bermaksud, sesungguhnya masjid Quba yang kau bina wahai Muhammad, yang telah didirikan atas dasar takwa dari mula wujudnya, sudah sepatutnya kamu bersolat padanya. Dalam masjid itu ada orang lelaki yang suka mengambil berat membersihkan, yakni mensucikan diri, dan Allah mengasihi orang yang membersihkan diri mereka, yakni zahir dan batin. Dalam ayat sebelum itu, Allah SWT juga memberi amaran kepada mereka yang bina masjid bukan bertujuan untuk perpaduan umat, sebaliknya menggalakkan perpecahan, sebagaimana firman-Nya dalam surah At-Taubah ayat 107. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Yang bermaksud, dan ada antara orang munafik itu juga yang mendirikan masjid dengan tujuan untuk membahayakan keselamatan orang Islam dan mengukuhkan keingkaran mereka sendiri serta memecah belahkan perpaduan orang yang beriman. Imam Ibn Katsir menjelaskan bahawa masjid ini dibina untuk memudaratkan masjid Quba dan memecah belahkan kaum muslimin, dan Allah SWT menyandarkan perbuatan mereka tersebut sebagai pendusta. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah, baginda mengasaskan pula Masjid Madinah. Masjid ini bukan saja dijadikan sebagai tempat solat berjemaah, malah baginda menjadikan sebagai pusat perancangan pentadbiran negara, menjadi mahkamah, pusat pengajian ilmu dan lain-lain lagi. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, melalui masjid, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berjaya mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar, yang mana Ansar terdiri daripada kabilah Aus dan kabilah Khuzraj. Peristiwa besar ini menjadi bukti bahawa masjid adalah tempat menyatu padukan hati umat Islam yang bermusuh dan bersengketa. Firman Allah SWT dalam surah Al-Hujurat ayat 10 yang bermaksud, sebenarnya orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Imarah masjid bermaksud membina, membangun, menghidup, memakmur, memelihara, membersih, mendirikan solat, beriktikaf dan sebagainya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, "Man bana lillahi masjidan saghira kana aw kabira, banallahu lahu baitan fil jannah." Yang bermaksud, sesiapa yang bina masjid, tidak kira kecil atau besar, Allah akan membina baginya rumah di syurga. Masjid yang telah dibina tersekam indah, tidak akan memberi faedah sekiranya tidak diimarahkan dengan kehadiran para jemaah yang ramai pada setiap masa, khususnya solat lima waktu secara berjemaah. Selain daripada tabung masjid, boleh juga diwujudkan tabung-tabung untuk aktiviti kemasyarakatan bagi membolehkan ia digunakan untuk pembangunan kemasyarakatan seperti menghulurkan bantuan persekolahan dan bantuan kecemasan kepada golongan yang memerlukan, serta buatlah pelbagai aktiviti yang bersesuaian untuk semua peringkat usia, kanak-kanak, remaja dan orang dewasa. Bagi kanak-kanak, hendaklah disediakan tempat bermain yang menyeronokkan, bertujuan mentarsiah mereka sejak kecil cinta kepada masjid. Bagi golongan remaja dan dewasa, hendaklah disediakan aktiviti yang boleh menarik minat mereka untuk mendekati masjid dalam berbagai bentuk, sama ada berbentuk ilmiah maupun santai. Program ilmiah yang bersesuaian seperti pengajian ilmu fardhu ain, membaca Al-Quran, ilmu hadis dan ilmu kemahiran seperti komputer dan lain-lain. Program-program santai seperti sukan Islam, seni bela diri, motivasi, khusus perkahwinan,
khusus keibubapaan dan lain-lain untuk membina keperibadian mereka. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, peranan mengimarahkan masjid bukan hanya terletak di bahu pihak pengurusan, pegawai dan jawatankuasa masjid saja. Malah para jemaah, masyarakat sekitar hendaklah sama-sama bertanggungjawab dan memberikan kerjasama sepenuhnya dalam membangun, menjaga kesucian, kebersihan dan keceriaan masjid sebagai tempat ibadah umat Islam dan rumah Allah di muka bumi ini. Kebawah duli Paduka Baginda Tuanku Sultan Pahang dan kebawah duli Paduka Mulia Tengku Mahkota Pahang turut menghadiri solat berjemaah khususnya dalam program subuh seperti Jumaat di sekitar negeri Pahang. Oleh itu, marilah kita menyahut seruan mengimarahkan masjid lebih-lebih lagi tentang solat berjemaah pada waktu subuh seperti kehadiran solat Jumaat dan solat hari raya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, "Idza ra'aytumur rajula ya'tadul masajid fashhadu lahu bil iman." Yang bermaksud, apabila kamu melihat seseorang yang sentiasa pergi ke masjid, maka saksikanlah keimanan untuknya. Kesimpulannya, masjid adalah lambang perpaduan umat Islam dengan cara memakmurkan masjid dalam kehidupan kita seharian. Pihak pentadbir masjid juga perlulah merancang dan menganjurkan program-program yang menarik perhatian masyarakat setempat untuk mengimarahkan masjid. Kita sebagai masyarakat umum hendaklah bersungguh-sungguh mengimarahkan masjid dan pengimarahan tersebut menjadi sebahagian kehidupan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Marilah kita bersama-sama
meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyakkan amal ibadah dan meninggalkan perbuatan yang mungkar supaya mendapat redha Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama menjadikan Islam sebagai satu cara hidup dalam kita berkeluarga, berekonomi dan bersosial. Justru salah satu rukun bersosial ialah beristiqamah mengerjakan solat fardu 5 waktu secara berjemaah di masjid atau surau. Teruskanlah dengan memperbanyakkan amalan-amalan ketaatan seperti bersedekah, membaca Al-Quran dan lain-lain. Firman Allah SWT dalam surah Ali Imran ayat 19, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, innad dina 'indallahi al-islam, yang bermaksud sesungguhnya agama yang benar dan diridai di sisi Allah ialah Islam. Menurut Imam Bayjuri dalam kitab Syarah Jauharat Tauhid, ad-din ialah pensyariatan hukum hakam dalam semua aspek kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya sallallahu alaihi wasallam. Justru ad-din adalah berkait cara hidup kita sebagai seorang muslim dalam konteks pembangunan umat. Zakat dan wakaf merupakan unsur yang amat penting, lebih-lebih lagi untuk memajukan ekonomi Islam di negeri kita. Kerajaan Pawaduli Paduka Baginda Sultan Pahang melalui pimpinan kerajaan negeri aktif dalam pembasmian kemiskinan dan pembangunan ekonomi penduduk. Demikian juga Majlis Agama Islam Pahang amat aktif dalam mengagihkan dan terlibat dalam pembangunan umat Islam setelah menerima kutipan zakat dan wakaf daripada umat Islam melalui pusat zakat Pahang dan pusat wakaf Pahang. Ini semua berkat sumbangan berterusan umat Islam kepada kedua-dua institusi tersebut yang membolehkan nasib umat Islam terus dibela. Marilah kita mendoakan kesejahteraan, kesabaran dan ketabahan bagi seluruh umat Islam, khususnya mereka yang sedang berjuang dan dizalimi di bumi Palestin yang dijajah oleh rejim Zionis Israel. Mudah-mudahan Allah SWT memberi kemenangan kepada umat Islam dan membebaskan Masjidil Aqsa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Warḍa Allahu 'anil 'abidil khulafa'ir rasyidin sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wadh'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين وأيد اللهم بالتوفيق والهداية مدبر هذه البلاد الإسلامية كبوا رولي بركة باقندة ستفهم ستن عبد الله يأتي مصطفى بالله شاه ابن المرهوم ستهجي أمع شاه Wali Sumuwi, Wali Hadi, Kepawah Duli Paduka Mulia, Tengku Mahkota Paham, Tengku Hasanah Ibrahim Alam Shah, Ibni Sultan Abdullah yang Yatubi Mustafa Billah Shah. Allahumma zukhuma qawlan hakima, wa amalan mustanira, wa sabithuma ala siratil mustaqim. Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Allah, kuniakanlah kepada Kepawah Duli Paduka Baginda Sultan Paham yang kami kasihi dengan kata-kata yang penuh hikmah dan bijaksana, amalan yang dilimpahi cahaya petunjuk serta tetapkanlah baginda pada jalan yang lurus. Allahumma zid kepala nanda bahan khasah wa malizya wa sa'ira biladil muslimina amma as-sakha wa nama wa rakha wa sri anha al-waba wa qina syarada wa najjina min jami'i anwa'il bala ya rabbal alamin bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azhima yadhkurkum washkuru 'ala ni'mati yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Soalan yang masih cuma soalan yang lain pun aku nak baca. Gapak-gapak so, luruhkan so. Allahu Akbar. Jalal wa ikram. Wa ilakum la wa ilana la wa rahman rahim. Allah la ilaha illa wa hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم إلهنا يا ربنا سبحان الله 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 Allahumma inna nas'aluka huda wa taqwa.
والتقوى والعفو والغنى. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا التامة واغفر لنا ذنوبنا العامة ولا تؤلمنا إلى يوم القيامة. ربنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا في جنة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نجعلك في ظهور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بلغ شملهم وفجمهم وسدد كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلم عليهم كلابا من كلابك يا قهار يا جبار يا عزيز يا متقين. يا الله يا الله يا الله وأنت حسبنا ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله على محمد. Masjid Lubuk Tawah. Masjid dia kecil je. Tapi penuh orang. Kawasan kampung. Kampung Bukit Tinggi. Ini Masjid Lubuk Kawah di Temeluh.